2014, Tourism Island memperkenalkan Wild Atlantic Way secara rasmi sebagai satu inisiatif untuk menarik pelancong ke wilayah pesisir barat island. Sepanjang 6 hari kami berada di island, ternyata laluan Wild Atlantic Way tak pernah menghampakan kami, kerana di sepanjang laluan ini kita akan menyaksikan keindahan budaya dan masyarakat island, menelusuri township island yang comel dan unik, dan paling rare sekali, laluan ini adalah laluan fotografik di pesisiran pantai sepanjang sekitar 2,500 km, membuatkan ia sebagai nadi kepada pelancongan di island. Kali ini, Wild Atlantic Way membawa kami menyaksikan keindahan laluan penuh dramatik yang dipanggil Ring of Kerry. Ini baru Selamat pagi. Hari ini hari yang terbaik, cuaca yang terbaik, tidak mendung. Ini cuaca luar biasa di island. So, hari ke-berapa bang kita? Hari ke-6 guys. Hari ke-6 di pengembaraan Wild Atlantic Way Island, which is membuka satu perspektif baru saya melihat dunia island ni dari sudut yang berbeza. Sebelum ni island kita ingat bosan. Rupanya island ni amazing gila semalam. Okey, betul. Sama juga saya ada satu kenalan yang bagi tahu kalau pergi Island mana ada apa dia cakap. Ya, sebab apa dia pernah datang island, dia pernah jalan island, dia kata Saya rasa dia jalan Dublin juga. Saya pun fikir benda yang sama juga. Aku dah pergi island dah, kat mana Dublin. Ambon. Lepas tu kau buat judgement yang very misleading. Tapi betul lah, memang keterujaan bila kita tengok apa, bila kita lalu semalam dekat peninsula. Ya Allah. Saya dah rasa macam no way Iceland. Sebab bila kita lalu Ring of Barrier tu memang ya Allah. Hari ni kita nak explore Ring of Kerry pula. Ya. So sambil-sambil tu kita breakfast dulu. Macam biasa, syak-syuka. Oh malas. Kalau korang travel, jangan lupa merasa bakar ban macam ni. Ni bang, first time syak-syuka. First time makan syak-syuka ni, sedap tau. Memang saya suka. Dia menuju puncak, tersingkir di peringkat terakhir. Okey, kita akan check out. So kita akan pastikan semuanya dalam keadaan bersih. Alhamdulillah. So kita akan bergerak ke satu lokasi yang paling menarik, iaitu kita akan buat satu circle yang dipanggil Ring of Kerry. Jom. Okay guys, nak cakap sikit, bila kita travel di island ni, yang paling best sekali kita boleh tengok the journey itself. Pertama, journey kita akan melalui beberapa kawasan perkampungan, township yang very scenic, cantik, serene, tenang, dan bangunan-bangunan dia colourful, comel-comel, unik.
Yang kedua, laluan dia. Macam mana dia orang design laluan tu ada canopy punya spot tau. Dia macam pokok-pokok yang mereka tanam tu purposely mereka design supaya macam ada bumbung. So sangat cantik, redup. So ini antara one of the uniqueness pengalaman kami bila mengembara di island ni. Dan another things is, kalau kita lihat di island ni pada Perang Dunia dulu, mereka banyak menebang pokok tau. Pokok-pokok mereka banyak yang rosak. Jadi kerajaan memberi satu insentif kepada farmer untuk menggalakkan mereka tanam semula pokok-pokok yang ada. Sebab tu kalau kita lihat dekat bukit-bukit, pokok dia cantik tersusun je. Sebab itulah dia konsep of reforestation ataupun revegetation. So itu antara kehebatan orang Norway. Orang Norway pula, orang island. So kita isi minyak dekat Apple Green ni. Harga murah, 170. Okey, jom kita bayar kat dalam. So dia ada sentra macam ni. Wow, ada aiskrim kan. Kita beli bahan dapur tu ya. Belai cerita banyak ah. Beg tulis hampa boleh beli ni. Murah kan. Cik, berkualiti lah, bagus. Irish beef cowboy stick halal. Okay. Yang ni RM1 bang. Yang ni RM5 bang. Murah tu, murah. Ni murah ni. Central Italian. Okay lah, ni harga dia. Kios coffee ni dah ada area ais. Korang boleh ambil ais kat sini. Nasi kalau nak buat ais latte ya. Tapi saya ambil ni je lah. Ini medium regular latte. Okey je. Dalam perjalanan ke Gap of Dundlo, kita ditemani dengan padang yang terbentang luas dan menghijau bagai pohon rendang di tengah padang. Sebuah kedamaian yang tiada bandingan. Dekat windbreaker, nampak? Korang boleh beli dekat link bawah. Windbreaker kami ni memang sangat sesuai untuk during summer or autumn and spring punya season. Okay, sebelum kita merentas Gap of Dundlo ni, dia ada satu spot yang mana korang boleh minum kopi. Ada Kate Kinney's Cottage macam ni, duduk minum, have fun macam tu. Di sini pun adalah antara one of island most scenic location untuk try rock climbing road tu. Best juga tu. Antara aktiviti yang kita boleh buat during the entrance Gap of Dundlo ni, korang boleh naik kereta kuda macam ni bersama dengan pasangan masing-masing ke aktiviti keluarga lah macam tu. Gap of Dundlo berasal dari bahasa Gaelic yang bermaksud gunung yang indah. Memang nampak sangat indah, terutama di bahagian lembahnya yang terdapat beberapa tasik, termasuk tasik Black Low yang memberikan pemandangan yang sangat cantik. Kalau korang datang ke sini, untuk akses ke dalam hanya dibenarkan sama ada berjalan kaki ataupun menggunakan kereta kuda. Okey, macam Gap of Dundlo ni rupanya kita hanya boleh akses menggunakan kereta kuda saja. Jadi kita cancel. So kami terus bergerak menuju ke Carey Cliff. Jom kita pergi ke Carey Cliff dulu. Perjalanan ambil masa lebih kurang dalam 1 jam dari Gap of Dundlo. Okey je. Okay, dalam perjalanan kita nak ke Carey Cliff, tiba-tiba kami nampak ada satu town. Ambil gambar sekejap, fly drone sikit. Tengok tu. Tepi jalan je pun. Tengok, dia punya bridge dia cantik. Ni sembilan kata tak ada buat dari orang.
So tiba-tiba tengok ada satu grup kat sini. Sama ada diorang ni bekerja ataupun diorang ni sukarelawan. Jadi kita tanya, hello, excuse me, can I talk to your supervisor? Who's the supervisor? Volunteers. Volunteer? Yeah. Oh, okay. Dia orang volunteer sahaja kat sini. Kerja-kerja masyarakat. Yang mana mereka buat kerja-kerja volunteer, menjaga kebersihan alam kat sini. Lepas tu dia ambil batu-batu tu, dia top up dekat kawasan, dekat nak jambatan tu, connection dia tu berlubang, dia top up. Okay, so ini antara inisiatif masyarakat sini kat sini lah. Dia membantu menjaga alam mereka. Okay, mungkin bagi kita benda tu mudah, tak penting, tapi itulah yang membuatkan kenapa kita tengok kota-kota yang ada di island ni bersih dan juga terjaga. Bukannya nak kena jaga ni kena bayar lah, orang kata nak harapkan maju pembandaran saja, tapi rakyat mereka sendiri menjaga kelestarian alam yang ada kat sini. So which is benda tu menarik untuk kita pelajari dan kita ambil iktibar. Kita masih lagi di dalam Ring of Kerry punya area. So kita nak heading ke Kerry Cliff. Ada dalam lebih kurang 1 jam 8 minit. So nampak during Saturday ni memang banyak kenderaan. Rasanya dia orang bawa bercuti keluarga. That's why agak quite traffic jam di bahagian pekan ini. Okey, itu dia harga minyak pada hari ini. €1.69 unleaded petrol. Kalau convert RM Malaysia, 1 liter petrol lebih kurang RM8.50 di island. Di Malaysia 1 liter RM1.99. Beza harga RM6.50. Tu dia mahal gila minyak kat sini. Kami memilih untuk melalui laluan Ring of Kerry mengikut arah lawan jam untuk mengelakkan dari bertembung dengan trafik kenderaan awam dan bas pelancong yang banyak. While Atlantic Way sememangnya sebuah laluan sinik yang tak membosankan langsung. Kiri, kanan, depan, belakang semuanya cantik. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru Okay, kami dah masuk dah ke orang kata persimpangan untuk ke Kerry Most Scenic ataupun Most Spectacular Cliff dia tulis, iaitu Kerry Cliff. So kita akan masuk ke sini. Kita parking dulu. Sana ada cafe. Boleh lah kalau nak minum-minum. Sekarang ni dia remis hujan dia. Dia macam hujan dia macam mist tau. Macam kalau kau duduk kat kedai mamak tu, dia ada air dia tu, itulah dia mist dia. Itu dia alpaka. Ada 4 ekor dekat sini sebagai salah satu tarikan kita ke sini. Dia makan rumput nice. Macam tu style dia. Baru saya tahu. Mula nak meludah. Okay, let's go. Kita menuju ke sana di dalam Go to Nowhere. Okay, bila kita orang jalan kat sini, tadi kau masuk kena ada bayaran €5 per person. Jangan jalan fork macam tu. Mengingatkan kami pengalaman merentas Sol Hemasando masa tak ada bas lagi. Itu Sol Hemasando tu adalah rag plane yang ada dekat Iceland. Kalau AA waktu tu tak ada bas lagi, tak ada truck. Kalau macam saya, pengalaman saya, truck tu rosak, jadi kena jalan kaki. Oh ya? Oh. Masa tu musim winter, jalan kesejukan, tapi alhamdulillah separuh jalan je. Lepas tu dia datang bawa ada truck besar. Oh. Itu dia Abang Din. Sudah tak sabar lagi untuk pergi melihat cliff. Nampak tu berjalan di dalam kekabusan. Adakah dia pasti apa yang ada di hadapan, atau hanya sangka-sangka, atau harapan, atau impian, atau cita-cita, atau mimpi? Mari kita saksikan nanti keputusannya. So ni adalah penempatan untuk para orang kata sami-sami, tahu sami apa kan, monks. Lepas tu ada orang-orang alim dia orang lah untuk menetap di dalam tu. Mungkin dia bersuluk kot. Tu rumah dia orang satu ketika dahulu. Macam tu Roman Nak khabar?
Okey, tadi kan AA cerita yang Beehive House ni tempat monk kan, ataupun sami-sami ataupun orang pendeta-pendeta yang bertapa. So that's why kalau tengok dalam filem Star Wars, The Jedi Awaken, dia orang jumpa Anakin Skywalker kat situ. Saya tengok abang sekarang ni pun macam Jedi punya. Jedi. Tak, dia bukan yang binatang yang tu dah. Yang ada pakai kat padang pasir tu. Okey, kita dah sampai dah di Carey Cliff. Jom. Burung. Amboi. Oh tu guys. Ui. Oh nice. So yang ini lah dia sebenarnya Carey Cliff. Okey, bila dia bagi tahu ini adalah cliff paling cantik di Ring of Kerry, so saya boleh katakan saya percaya. Memang betul. Walaupun keadaan berkabut semacam ni, tetapi kita dapat sedikit kita dapat menyaksikan keindahannya. Ini bayangkan kalau waktu sunrise, waktu sunset, masya-Allah wa taala. Cantik gila. Subhanallah. Terima kasih ya Allah berikan aku peluang untuk sampai ke tempat ini. Bila kita dekat Carey Cliff ni, memang saya setujulah dengan signboard tu dia tulis the most spectacular. Walaupun dia berkabut semacam ni, kita masih lagi kagum tau melihat keindahan ciptaan Allah ni. Kalau kita lepak lama-lama kat sini pun cukup lah. Dia macam, wah, saya nak tengok, enjoy lama-lama. Sebab dia macam memberikan kita satu ketenangan. Kalau saya pergi dekat The Gap, Western Australia sebelum ni, The Gap tu dia macam kita takut tau. Dia macam, oi. Tapi yang ini dia macam ombak dia very soothing, dengan angin dia mendamaikan. So kalau kita ada rezeki boleh jumpa puffin. Cuma saya nampak setakat ni adalah seagull. Dan ini adalah burung-burung yang can be seen from the cliff. Dan ada satu lagi burung. Ini genet ni yang dekat pulau yang terjun tu kan? Ni lah dia. Inilah genet tu. Genet tu. Ni lah. Woi, puffin ni aku nak jumpa sebenarnya. Aku dah buat meeting tapi dia tak jumpa kat. Tak apa. Razorbill. Oh, ada peregrine falcon guys. Okey, kerana dia terlampau cantik, kami decide untuk kita minum hot chocolate dahulu sebelum kita datang semula ke sini. Hopefully lepas minum hot chocolate, Allah bagi kita ruang untuk melihat dengan view yang lebih clear. Subhanallah, saya kagum sangat-sangat dengan view ni. Cantik syok. Kenapa orang kata island ni tak lawa sebelum ni? Kenapa orang kata island ni biasa-biasa? Sebenarnya dia luar biasa, extraordinary formation. Inilah idaman kami sebenarnya. Idaman AA untuk terbang FPV. Tetapi apakan daya, kami hanya mampu merancang. Allah yang tentukan. See you again. See you when I see you again. Carey Cliff. Dan mereka akan tertipu macam kami juga. Buat minum kopi kau je. Tak ada apa bang kat sana, putih. Kalau tengok kat situ ada budak-budak ni main surfing. Ombak dia agak besar kat situ. Memang cantik lah. Saya boleh bayangkan kalau cahaya cerah. Memang Wild Atlantic Way. Amazing. Dia laju lah abang. Tahu-tahu dah turun dah. Okay, yang ini baru berbaloi. Kita minum coklat Calic Chocolate. Agak-agak boleh lawan tak Lush Chocolate semalam tu? Kita test. Macam kau kenal ini orang ni.
Jom kita round. Oh, ini besar. Macam research center. So ni dia ada jual benda-benda macam ni. Ui, warm gila lah bola. Sedap lah kan. Abang ni tengah beli coklat untuk Kak Syira tu. Oh, oh, nice. So bag of Lego. Ni bag of Lego, dia jual Lego. So ni dia hot chocolate. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok sedap tak? Boleh lawan tak yang Lush hot chocolate? Masih belum mampu melawan Lush chocolate. kata tak mampu. Belum. Walaupun hot chocolate belum mampu. Right. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah tak boleh lawan lagi. belum mampu lagi. Coklat tu, kelikatan coklat tu. Saya lagi situ cara dia bancuh tadi pun kita dah tahu dah. Dia komersial. Sebab yang apa chocolatier, le chocolatier tu, kau tengok punya tinggi chef tu punya apa? Topi. Begitulah tingginya dia punya kata cita-cita keazaman dia nak bagi rasa sedap dia punya hot chocolate. Saya rasa so far yang saya boleh rating sedap lah, yang paling sedap Lush lah setakat ni. Nombor 2 dekat Interlaken, Swiss. Tapi Swiss harga memang ni lah. Python lah. Okay guys, tapi kalau korang datang ke Skellig Chocolate Factory ni, korang boleh pilih untuk minum hot chocolate yang ambil dark 54%. Ini best, much better. Okay, setakat ni kita conclude tak boleh lawan Lush Chocolate. Asalnya kalau korang pergi island, korang kena pergi Lush Chocolate tu, korang kena cari. Dia ada satu lagi dekat Kenmar. Yang kami pergi tu satu another cawangan. Dia ada dua cawangan je. Okay, so nanti kita hunting lagi kod-kod ada kedai coklat yang boleh lawan Lush Chocolate. Jom. Alright, kita akan bergerak ke The Lobster Bar yang berada di Waterville. Since kita memang nak ke Waterville dari Skellig Chocolate ni, 24 minit perjalanan saja. 19 km kita ke Waterville. Let's go. Untuk Ramadan 2026, di bawah misi Madrasah Umum, kami merancang untuk menayangkan Kembara Wahyu. Siri ini sebenarnya memaparkan kisah hidup Nabi dari lahir sehingga Nabi menerima wahyu yang pertama. Ramai yang mencadangkan kepada kami supaya tabung dibuka untuk mereka mewakafkan pendapatan untuk membangunkan Madrasah Umum. Ramai yang nak menyumbang tapi tak pasti caranya. Untuk kali pertama, kami mempelawa penonton yang ingin bersama-sama kami untuk membangunkan Madrasah Umum. Kami menjangka tontonan untuk Ramadan 2026 ini akan melepasi angka lebih 5 juta tontonan pada tahun 2026. Lebih menarik lagi, perbincangan dengan TV Al-Hijrah juga telah selesai. Kami mendapat lampu hijau untuk disiarkan projek ini bukan sahaja di YouTube oleh TV tetapi juga di televisyen. Wakaf ini bukan sahaja untuk diri sendiri, malah untuk arwah yang telah pergi. Ilmu yang bermanfaat ni sebenarnya salah satu daripada jalan yang masih ada lagi untuk kita kirimkan amalan kepada arwah-arwah yang telah pergi. Jadi booster lagi bila tayangan ini sebenarnya ditayangkan pada bulan Ramadan dan konten ini pula kekal di situ, tidak dipadam-padam. Sumbangan tak kira jumlah. Kalau mampu 100, bagi RM100. Kalau mampu RM5,000, bagi RM5,000. Yang mampu RM5, walaupun sedikit, tetap layak menjadi pendiri Madrasah Umum Kembara Wahyu. Marilah kita sama-sama mendirikan Madrasah Umum dan bersama-sama kita sebarkan ilmu yang bermanfaat ke seluruh dunia. Kami dah tak tahan dah. Kena berhenti juga sebab cantik. Tengok view dekat belakang tu. Dia punya bentuk muka bumi dia fantastic. Sangat fantastic. Saya akan ambil gambar Abang Din dan kau tengok hasil foto kami. 20 years go by, I'm looking at my life, I still haven't figured it out. I wake up early, used to stay
Alright, kita dah sampai The Lobster Bar Food. Jom kita pergi masuk. Nak makan apa-apalah yang ada seafood. Jom kita merasa. Oh, ni ada macam tapahas guys. Oh, so level-level tapahas ni level-level kedai power ni. Wah, masuk je dia suruh baca buku dulu. Bila kita ke kawasan-kawasan pedalaman sebegini, selalunya sukar untuk mendapatkan restoran yang halal. Jadi kami memilih untuk makan di kedai seafood mereka bernama Lobster Bar. Boleh tahan sedap juga makanan yang disediakan. Dari 10 bintang, kami beri 7.5 bintang. Selesa, portion dia pun mengenyangkan. Okey, kami dah selesai dah makan. So sekarang ni kita akan bergerak ke Killarney. Memandangkan kita lihat tak ada masa depan untuk aktiviti hari ini, kita terus bergerak beli barang makanan halal 3 jam daripada sini. Tapi ada sentar dekat Killarney juga ada tempat solat. Jadi kami plan untuk kita solat dahulu. Jom kita bergerak ke Killarney. Okey, antara tips lain kalau kita travel di island, kita kena set our mind ataupun manage expectation kita bahawa island selalu hujan. Sebab tu kalau kita tengok diorang dekat Funfair pun time hujan-hujan pun main. Bawa anak keluar, jogging, boleh jalan kaki during hujan. Gerimi-gerimi macam nampak? Tak tipu. Tu siap boleh jogging di depan tu, perempuan ni. Antara lain, diorang siap boleh main tenis. Hujan. Okay, itulah dia keunikan island. Nampak selisih lagi dengan kereta depan. So dia dah berhenti dah dekat situ. Kita pun angkat tangan. Yes. So ini pekan Killarney, remote dan mendamaikan. Okey, sampai dah. Ni jom kita beli. Oh, ada samyang guys. Wah. Husband kau duk tengok dia duk buka hari-hari. Kau pun tengok sekali. Akak lama sini ke? Kau baru 8 tahun, husband kau 23. Baru 8 tahun. Oh, duduk Killarney ke? Duduk Killarney je lah. Oh, okey. Tengok muka je kenal. Mai kat sini buat ni vlog tak? Buat vlog lah. Buat YouTube lah. Nanti buat travelog, buat trip ke sini lah. Tengah cari barang halal lah ni kak. Ayam ada, ayam halal. Ayam mana tu? Ayam fresh lah, kat belakang. Oh, ada? Tu dia. Dengar tu, dah tahu dah orang Kedah lah. Dia ada daging kambing tapi bosok pening kepala. Dia dah balik tau. Oh ya? Dia kedai kat kau. Tu. Uish, tapi boleh beli tak? Boleh belilah, ayam boleh lah. Ni semua kau tak reti lah. Boleh lah. Whole chicken €5.50 lah. Sekok. Murah lah. Oh, murah. Boleh lah kak, beli dua. Cuma nak potong-potong je mana? Itulah. Hang reti bersiang. Saya pandai potong. Ada pisau? Ada pisau papai mah. Aku kerja sendiri lah. Kak Mimi, nasib baik jumpa Kak Mimi. Tiba-tiba ada orang Kedah lah. Dah orang Penang. Orang Penang. Tiba-tiba orang Penang kacau Penang kat saya. Terkejut kak, macam kenal ke tak? Balik dia kerja sini lah kak. Itulah. Okay, terima kasih kak. Okay, thank you brother. Alright, thank you. Okay, salam kak semua kak. InsyaAllah. Ya, you Pakistani? No, Bangladesh. Oh, Bangladeshi. Okay. Assalamualaikum. Okay, jumpa lagi kak. Terima kasih. So kalau kau nak beli daging kambing ke ayam ke ada kat situ, dekat sini juga ada masjid.
Jom kita pergi ke masjid untuk solat dulu sebelum kita heading ke penginapan. Senang kat sini pun ada kedai Tesco, dekat je dengan kedai halal tadi tu. So semuanya centralized lah dekat sini. Okay, selesa lah kita solat kat sini kan. Dan yang paling penting sini pun ada women entrance. Dan sana tu untuk rijalnya ataupun lelaki. So kalau anda berada kat kedai ni, tak risau untuk makanan halal, tak risau untuk nak solat. Saya jumpa orang Melayu Pulau Pinang lagi, Kak Mimi tu, dengan dia kerjanya dekat kedai halal tu. Seronok lah pengalaman ni, rezeki yang Allah bagi. Now kita nak heading ke northern part dalam lebih kurang 2 jam perjalanan untuk kita check in penginapan kita. Yang kali ini penginapan kita ni adalah farmhouse. Kita ambil 2 malam menginap di farmhouse macam ni. Okey, alhamdulillah kita dah sampai dah dekat penginapan kita. Ini ada farmhouse kami pada malam ini. Wah, lawa gila rumah ni. Nasib baik duduk 2 malam. Berbaloi. Oh, cantiknya. Okey, kita orang dapat rumah macam ni memang seronok sebagai seorang kapten. Sekarang dah masak nasi dah. Okey, Bandin dah basuh baju dah. Tu dia. Okay, so itulah dia, kita dah check in penginapan. Penginapannya luas, selesa. Dan ini antara accommodation yang ada di island yang kita boleh dapat. Dan besok kita ada aktiviti yang lain. Kami nak makan dulu. Assalamualaikum. Selamat malam. Untuk episod seterusnya, kita nak bawa korang menikmati pemandangan Dingle Peninsula pula. Di sini terletaknya Sliah Head Drive, sebuah laluan indah yang menawarkan panorama laut yang luar biasa, desa-desa kecil yang menawan dan ladang-ladang yang menghijau. Paling best sekali, ia merupakan salah satu lokasi penggambaran untuk filem Star Wars The Last Jedi. Apapun, terima kasih. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keunikan pekan Kasevin. Susah sebut pekan ni. Okay, pandang bawah lah. Pandang bawah ke kiri? Pandang bawah mana? Pandang bawah sana. Lain sekali. Hai. Apa khabar? Berapa harga sekilo? Azad. Wah. Sekali lagi. Alah, susahnya lah. Hai. Apa nasi goreng dia? Apa lagi buat semua? Make up. Okay. Ambil.